Mengulas pula perkembangan politik Sarawak, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid gembira kerana wujud tanda-tanda persefahaman antara Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP dan Parti Rakyat Bersatu UPP. Ya, dan beliau menyifatkan ia satu perkembangan positif menjelang PRU14 yang semakin hampir. Selaku Timbalan Pengerusi di Barisan Nasional BN, beliau tetap mengharapkan penggabungan kedua-dua parti itu. Walaupun pada hasratnya percantuman harus dilakukan, tetapi yang penting ialah percantuman dari segi kerja-kerja untuk pilihan raya. Dan mereka harus saling, sokong-menyokong. Jika ada calon yang mewakili BN untuk SUPP atau mungkin ada calon daripada UPP. Perkara paling penting kini ialah penyokong kedua-dua parti perlu saling bantu-membantu dan menyokong penuh calon BN. Akibat krisis kepimpinan dalam SUPP selepas PRU12, sebahagian anggota parti dan penyokong mengambil keputusan untuk keluar parti dan membentuk UPP. SUPP kini diterajui Datuk Dr. Kim Swee Hian yang juga Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan. Manakala UPP dipimpin Datuk Seri Wong Soon Koh yang juga Menteri Keuangan Kedua.